Yuk. 0-0. Mulai. Satu kosong. Pindah bola. 1-2. Pindah bola. 3-1. Pindah bola, 2-3. Pindah bola, 4-2. Pindah dua, pindah bola, 3-4. Sama. Pindah bola 5 sama. Pindah bola 6 sama. Pindah bola 7-8. Pindah bola 9-7. Pindah bola 8-10. Pindah bola 11-9. Pindah bola 10-11.
Sebelah sama. Pindah bola. 12-11. Masuk. 13-11. Bola 86.
9-6. Masuk. 10-6.
3 bola, 5 sama. Game.